Hi guys, Dr Ezani here again. Welcome to Jom Cuba Baru Tau, brought to you by Raya bersama IKEA. Apa benda Jom Cuba Baru Tau ni? Kita ada volunteer nak put this to a test. Come on Hafeez. Hai Dr. Okay, apa khabar? Baik, tapi nervous. Nervous? Tak tahu ke nak kena buat apa ni hari Tak ni? tahu lagi, tapi memang dah tampak ni semua okey, dah tak tahu nak buat apa. Kita ada ni untuk Hafeez. Oh my god. Welcome to Jom Cuba Baru Tau, brought to you by #RiangRiaRai bersama IKEA. This is a cooking challenge where you will be making Dr. Ezani's specially crafted Ramadan recipe. 5 ingredient chocolate cake featuring iconic ingredients from IKEA Swedish food market. But there's a fun twist. You will be cooking with only her verbal instructions. Tak boleh todong sendiri semua ni. Alamak, boleh percaya kita. So 5 ingredients including IKEA Capricorn biscuit, dark chocolate. Oh, favourite saya. Dan juga basic ingredients yang ada kat rumah. Ada butter, telur dan juga sugar. Magic tau, kek ni 5 ingredients je. Tambah lagi challenging, 1 jam timer untuk Hafeez siapkan resepi ni. Starting from now. Okay. So, the first thing I want you to do, preheat your oven. Sediakan dia punya loyang pula. Okay. Greasekan sikit dengan butter. Okay. Butter 100 gram. Saya pun nervous lah tengok awak ni. 140 gram coklat. Okay. 140. Okay. Marah ni. Okay. Marah ni. Sabar. Cairkan coklat dulu. Ini double boiler kita panggil dia. Dah dekat 10 minit ni. Alamak, pecah telur je dah dekat sejam. Kita punya kek ni flawless. So kita pakai biskut ni instead. Tuangkan yang biskut crumbs tu ke dalam coklat ni. Alright. So dia dah suam sikit kan, dia tak panas sangat coklat ni. Kita boleh masukkan telur pula. Okay. Kita nak buat dia punya meringue lah. Okay. Okay. Cuba angkat balik ke atas kepala awak, jatuh tak dia? Angkat. Angkat. Ah. Magic. Betul-betul dia ukur sekali. Bagus. Okey. Pusing dari bawah. Okay. Okey lah, tak natural lah Hafeez ni. Tuangkan dalam loyang dia. Baik. Jom kita masuk oven. Baik. Okay. Terus ni kita nak buat some toppings lah untuk kek kita. IKEA milk chocolate. 50 gram oat milk. Sambil-sambil tu kita nak menyanyi ke boleh lah kan? Silakan. Berlalulah sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Okay. Nyanyi karaoke. Boleh lah. Oat biscuit. Baik, carrot. Ginger biscuit. Okay. Okay. Cantik kek ni naik. Tak percaya lah. Saya pun tak percaya ni. Sprinkle dengan cocoa powder. Boleh potong satu slice. Boleh potong? Oh. Chef Hafeez. Chef Hafeez. Oh gitu. Nak gelato. Lepas tu biscuit crumbs ni. Gitu. Fancy kan? Fancy. Yes, you all. Okay. Tekstur dia cantik. Saya ke yang buat ni? Lembut. Rasa dia saya suka sebab dia tak terlalu manis. Betul. Tengok. Kan dah cakap. Dalam 1 jam dah selamat kita buat plating, dah siap rasa dah tadi. Doktor tak tipu, kan? Betul. Tag kita orang nanti #Jom Cuba Baru Tau, #RiangRiaRai bersama IKEA. Hafeez yang first timer buat kek ni pun menjadi macam ni. So you guys pun mestilah Jom Cuba Baru Tau. Karok kan? Yeah. Okay. Champion kita hari ni.